Ya ini naskah yang uh, mungkin hangat sedang dibicarakan uh, membangun negara madani baru saja diluncurkan uh, semula dengan inti pati dan semangat baru semalam di PICC dengan mengambil kira semangat serta iltizam membangunkan Malaysia sebagai sebuah negara berasaskan kepada tam tamadun dengan nilai-nilai murni itu antara inti pati penting selain daripada enam rukun yang mungkin kita akan berikan suluhan secara lebih lanjut seketika nanti dan um, uh, hampir semua media bahkan media baru ataupun media sosial juga memperkatakan tentang ini tentang idea madani dan kita tahu ia bukan sesuatu yang tumbuh dalam sehari dua. Sebenarnya, semenjak ia mula diperkenalkan konsepnya di Festival Istiqlal tahun 1995, kalau diambil kira daripada tempoh itu, bererti idea uh, Madani itu sudah pun dinukilkan 28 tahun yang lalu dan pastinya idea itu juga tumbuh daripada pengalaman lebih panjang perjuangan uh, PMX uh, semenjak di uh, zaman pengajian lagi. Jadi untuk bercakap tentang ini, uh, bagi kita memahami tentang erti dan makna di sebalik uh, agenda Madani ini bersama di studio pada waktu ini bicara naratif bawakan secara langsung uh, Pengurusi Nadi Rakyat Datuk Seri uh, Syamsul Iskandar Muhammad Akin Datuk Seri Assalamualaikum. Waalaikumsalam wabarakatuh. Baru saja uh, dari Sarawak. Eh, Sarawak, masih hangat kita tunjuk sikit kongsi ni. Ya, yeah, so. so. <laughs> dari dari lapangan terbang terus kemari, ah ini saya kongsikan ya Datuk. Nak tunjuk ni kepada rakyat Malaysia ni. Berapa? 800 km ah eh, jauh jaraknya. Malaysia Madani. Uh, suara Sarawak so, tadi berikutan uh, lawatan Yamat Muhammad Datuk Seri Anwar Ibrahim ke sana. Terima kasih kerana sempat bergegas bersama kami. Dan juga kami bawakan di studio masih ni uh, pengarah eksekutif institut Darul Ihsan, IDE Datuk Ismail Yusof. Datuk, tahniah atas penganjuran yang mewah. Hebat, gemilang semalam. <laughs> Ramai pun. Alhamdulillah. Bagaimana semalam, uh, terima kasih. Diaksi balas selepas acara semalam? Uh, sebab ya hampir lebih 24 jam ya daripada okay. semalam hingga ini nampaknya sambutan agak luar biasa dari segi wacana khususnya di media sosial. Ya. Okey, jadi itu kita akan perdalamkan. Hmm. Mungkin Datuk Seri kita mulakan dulu, kenapa Madani? Apa itu intipati Madani? Sebelum kita tak mahu terlalu akademik kerana ramai orang membicarakan Wah ini konsep yang besar dan berat ini Apa respon balas Seri Sri? Uh, Madani ini diluncurkan pada 19 hari bulan uh, Satu yeah. uh, Berbetulan 30 hari selepas Perdana Menteri diabsahkan okay. 19 Disember Perdana Menteri diabsahkan <coughs> di dalam Parlimen mm. uh, Melalui undian suara yeah. Dan sebulan lepas itu Digagaskan suatu kerangka Uh, yang pada saya uh, merupakan jarang-jarang uh, ada Perdana Menteri yeah. yang seawal satu mm. bulan berada uh, ataupun diabsahkan sebagai pimpinan okay. mengutarakan satu gagasan mm. uh, untuk membawa Malaysia uh, paling tidak pun untuk lima tahun ini mm. ke mana arah kita. Dan ianya merupakan satu, uh, uh, satu perkara ataupun satu gagasan yang uh, yang dibuat ataupun difikirkan oleh hmm. Datuk Seri Anwar semasa beliau berada di luar kerajaan. Okey. Ya, hmm. uh, beliau sebut bahawa ini adalah merupakan tulisan yang dalam bahasa dia dipanggil skrip hmm. kemudian di uh, uh, di apa ni uh, susun hmm. jadi satu uh, kerangka madani. Yeah. Itu perspektif beliau hmm. di luar kerajaan ya. Dan sudah pasti apabila dia dibangunkan di luar kerajaan dia tidak terikat dengan budaya um, keselesaan hmm. uh, di, dalam satu sistem kerajaan. Hmm. Jadi pada saya ini merupakan satu cabaran yang paling besar ke depan ini iaitu bagaimana untuk kita uh, dan menggunakan istilah Perdana Menteri mencerakinkan satu hmm. dan yang kedua memberikan kefahaman hmm. kepada keseluruh jentera kerajaan okay supaya idea madani ni dapat bukan sekadar difahami hmm. tetapi dicernakan dalam bentuk program dan tindakan kerajaan selepas ini. Okey. Datuk Ismail, Datuk Seri seketika tadi menyebutkan soal dua naskah skrip Madani. Jadi kita hmm. kedua-duanya diterbitkan oleh IDE. Jadi mungkin kita harus uh, menjelaskan juga sama bezanya dan bagaimana kedua-dua itu penting untuk kita takakul dan bincangkan bersama-sama. Sebenarnya uh, kedua-dua buku ini membawa konten yang sama. Hmm. Cuma apabila naskah awalnya dibuat oleh skrip hmm. uh, saya sambung sedikit apa yang disebut oleh Datuk Sri Samsul tadi hmm. uh, ia adalah himpunan eh, buk, uh, pengalaman Datuk Sri Anwar lebih 40 tahun, almost yeah. uh, 50 tahun, hmm. 40 years yang uh, di mana pengalaman-pengalaman itu uh, termasuklah. Uh, tulisan beliau, komunikasi beliau, hmm. ucapan beliau. Hmm. Dan uh, juga uh, suatu beliau uh, di zaman reformasi berada di penjara hmm. uh, membaca buku-buku. Semua itu dikumpulkan menjadi bahan yang kemudiannya uh, di di dikumpulkan dalam apa yang dipanggil skrip. Hmm. Jadi skrip itu adalah uh, karya awal yang uh, sebenarnya merupakan enam yang dianggap driver okay. kemudiannya dalam bahasa Melayunya kita terjemahkan menjadi rukun. Mm -hmm. Now ini berlaku semasa Datuk Sri Anwar sebagai ketua pemangkang. Yeah. Dan saya juga kena sebutkan di sini uh, uh, saudara Said iaitu yeah. uh, waktu skrip ditulis itu ialah pada tahun 2018 uh, kita mulakan mm -hmm. dan kemudiannya pertengahan kalau tak, saya dua, sebelum 2019. Mm. Ketika itu ialah persiapan kita ialah sekiranya Datuk Seri Anwar menjadi perdana menteri hmm. apa agenda yang Kerasan. nak dibawa hmm. jadi itu ada latar belakangnya hmm. yang kemudiannya menjadi skrip hmm. kemudiannya bila uh, dilontarkan dalam peluncuran di hotel Roset hmm. uh, ada pandangan bahawa uh, skrip ini perlu diangkat menjadi sebahagian daripada uh, tema hmm. yang mungkin dibawa dalam Pilihan raya punya yang ke-15. Hmm. Ah ha, jadi itu dia punya latar belakang Ya. Yeah. Ya. Uh, kembali kepada Datuk dan juga Datuk Seri ya bila bercakap soal uh, agenda ini dan kita digambarkan tadi ia merupakan kutipan cuplikan daripada pengalaman kerana kali pertama idea dan perkataan Madani itu diperkenalkan 95. Ya. Uh, dan kini uh, perjalanan itu sehinggalah ke kemuncaknya ketua pembangkang dan kemudian perdana menteri. Hmm. Ada beza Datuk Seri di antara menggagaskan ini sebagai di bawah jalur oposisi dan kini sebagai yang berada di pundak atas sekali. Ya, kita kita lihat dari segi, segi perbandingan ya. Hmm <coughs> um, dalam sejarah politik dunia um, Di sana ada tokoh Nelson Mandela okay. 27 tahun di dalam penjara mm. Kemudian dibuat satu buku biografi mm. Long Walk to Freedom okay. yeah. uh, Kalau kita buat sejarah perbandingan Di situ terdapat kesamaan mm. Antara Mandela dan juga Datuk Seri Anwar Mandela setelah dia bebas Berlaku pilihan raya mm. Dan beliau menang Dan bukan mudah Okey untuk menangani Afrika Selatan yang sangat berpecah pada ya. ketika itu. Betul. So. Ya. Hmm. Begitu juga pasca pilihan raya kita, hmm. rakyat telah buat keputusan bahawa tidak ada satu pun mana-mana parti yang boleh membentuk majoriti muda. Ya. Dan kita tahu negara kita sama ada kita suka ataupun tidak, uh, kita berada dalam keadaan yang uh, agak terkebelakang. Hmm. Kalau tidak berbanding dengan negara ASEAN. Okay. Jadi kita perlu kepada satu nafas. Hmm yang baru. Uh, Datuk Seri Anwar sentiasa sebut soal mengembalikan semula maruah. Okey. menjadikan Malaysia sebagai um, tiger kan, ya, hmm. betul-betul harimau. Hmm. Ya. Jadi pada saya ini ini merupakan uh, suatu kerangka yang yang mempunyai hala tuju ke arah menjadikan Malaysia itu bermaruah hmm. dan dari segi ekonomi hmm. itu dapat memberikan uh, satu nafas yang segar. Okay. Dan kemudiannya dapat mendapat manfaat kepada kepada rakyat. Hmm. Jadi yang ni hmm. kalau nak ditanya secara lebih rinci lagi, hmm. uh, ianya pada saya adalah satu kerangka yang membangunkan semula satu order politik yang stabil. Okey. Dalam kata lain, idea itu walaupun sebelum ini dipikul di dalam kerangka sebagai ketua pembangkang, hmm. namun kini menjadi badan masih relevan. Masih relevan sebab saya sebut tadi hmm. ianya dibahaskan mulanya di Festival Istiqlal. Yeah. That was 1997 saya. Okey. Yep. Jadi ketika itu dia menjadi mangku Perdana Menteri. Hmm. Jadi semasa itu lagi pun yeah. telah pun diolah. Hmm. Dan kemudian berlakulah perjalanan itu kan. Okay. Ha, ini, ini macam movie yang akan datang ni lah nanti. Yeah. Okay. Oh, <laughs> ada preview, ada sneak preview lah. <laughs> saya tak kita okay, tahu. <laughs> movie itu Perdana okay. Menteri. Jadi pada saya, uh, dia di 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 diolah hmm. pada awalnya ketika di dalam kerajaan okay. melalui episod di dalam pembangkang hmm. dan kemudian kembali kembali kerajaan. Okay. Yeah. Jadi pada saya ianya sudah cukup ramuannya. Ya. Yeah. Oh. Uh, kalau mi itu dah sedaplah nak makan yeah. kan. Yeah. Jadi ini terserah kepada hmm. kepada kita semua untuk sama-sama uh, memastikan idea ini sampar ke ke akar umbi. Baru saya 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 bawa hmm. uh, saya, saya very happy saya gembira sangat bila di di Sarawak. Hmm. Uh, malah Prime Sarawak pun dalam ucapan makan malam semalam hmm. saya pun terkejut eh hmm. mula dengan salam madani hmm. ha, okay. saya ini satu perkara yang Uh, Premier sudah memulakan satu sunnah. Uh, <laughs> walaupun tidaklah diminta oleh Perdana <laughs> Menteri kan tapi okay. pada saya mungkin uh, sound bite ataupun uh, <coughs> yeah. uh, uh, rasa semangat itu sudah tersampai sudah hmm. hatta sampai ke negeri-negeri hmm. Sarawak. Ya, yeah. ada banyak soalan-soalan uh, yang berkait juga tentang sentimen rakyat hmm. dan uh, mungkin peruntut pada malam bila melihat ini. Saya, saya akan membereskan itu kemudian. Uh, saya ingin meneroka dahulu kandungan dan bagaimana pencernaan sehingga buku ini dizahirkan. Yeah. Uh, saya kembali bersama ide uh, kerana ada skrip, ada madani mm. dan menariknya apabila saya bangkitkan tadi idea ini sudah berusia hampir 30 tahun Betul. sebelum ia dimaktubkan dengan kerangka dan we bawa sebagai PMX, sebagai Perdana Menteri. Mm -hmm. Selalunya idea-idea yang idealistik dibawa dalam kerangka oposisi tidak semuanya implementable, workable dan viable uh, idea yang menyusun kandungan ini. Bagaimana melihat dinamika idea itu kerana kelihatannya ia ya, evergreen dan relevant sama ada kerangka itu difikirkan oleh seorang ketua pembangkang atau oleh seorang Perdana Menteri. Ya. Itu suatu yang bagi saya jarang-jarang kita boleh pertahankan. Dato' pertama Pertamanya, saya kena sebutkan bahawa konsep uh, madani dan negara madani ini bukan suatu yang asing sebenarnya bagi Datuk Sri Anwar Ibrahim hmm. because dia sangat konsisten uh, daripada zaman remajanya sampailah dalam kerajaan, di luar kerajaan dan kini sebagai uh, Perdana Menteri Malaysia. Hmm. so Sebenarnya apa yang cuba nak disampaikan ini Saya teringat waktu peluncuran buku ini hmm. uh, Di Hotel Dorset Buku yang asal skrip okay. Datuk Sri Anwar secara terbuka pada waktu itu Menyebutkan bahawa Karya ini bukanlah Uh, untuk uh, dia sebagai perdana menteri, uh, itu okay. sangat penting tu. Okay. It's, uh, kalau boleh saya ikut ayatnya, it's mm. not about me becoming the prime minister of Malaysia. Mm. Tapi karya ini bagi dia ialah suatu perkongsian mm. uh, pengalaman di mana beliau melihat bahawa rukun-rukun yang dikemukakan dalam madani ini mm. ataupun asalnya skrip ini mm. adalah uh, preskripsi mm. yang kepada beliau mempunyai fundamental yang sangat kuat mm -hmm. Untuk dijadikan asas dalam membina negara bangsa mm -hmm. Kerana kita semua maklum Pembinaan negara bangsa ini bukan berlaku secara kebetulan yeah. Kita telah lalui 65 tahun mm -hmm. Proses itu Dan mewarisi mm -hmm. uh, Budaya dan juga uh, cara tata kelola Termasuklah uh, recam dalam konteks mm -hmm. tadbir urus negara mm -hmm. Sudah tentu moving forward ke hadapan okay. ha, dan yang paling penting sekali yang saya nak sebutkan di sini yang mendasari hmm. sama ada skrip atau madani ini ialah kita berhadapan dalam satu situasi yang disebut sebagai pasca normal okay. ha, jadi itu bagi saya suatu yang sangat penting hmm. di, dihadam okay. sebelum kita membicarakan konsep negara madani itu okay. apabila um, Datuk Ismail menimbulkan soal kolektif responsibility ini menarik kerana kelihatannya seperti ia tercerna ataupun terpercik termasuk di dalam ganti nama digunakan janggal saya membaca buku bila dia kata kami kita dan tidak ada yeah. saya atau aku di situ uh, saya tak pasti sama ada datuk terlibat datuk Sri terlibat di dalam editorialnya tetapi saya kira itu juga sesuatu yang hmm. menggambarkan keinginan supaya bahan ini dirasai bersama kerana ganti nama itu datuk Sri itu disiplin uh, perdana menteri ya. Uh, dalam banyak mesyuarat yang uh, saya hadiri dan pimpinan hadiri itu beliau sering menegur sebelum ini pun ya hmm. uh, apabila ada menteri-menteri yang menyatakan kementerian saya hmm. uh, it's like my ministry dalam direct translation kan okay. it's not your ministry hmm. this our ministry yeah. kenapa sebab uh, kementerian kita atau kementerian kami itu menggambarkan hmm. bahawa kita membawa tadi yang disebut sebagai kolektif responsibility hmm. itu, kan hmm. tanggungjawab bersama. Hmm. Uh, dan dia terkait dengan satu value satu nilai yang sering disebut oleh Perdana Menteri iaitu hmm. nilai supaya pimpinan itu uh, menghayati sifat humility hmm. ataupun tawaduk. Hmm. Uh, dan beliau tunjukkan uh, di dalam buku ini hmm. ya bahawa ini merupakan idea kita. Yeah. Walaupun kita tahu bahawa Uh, buku ini digagaskan ataupun diolah hasil perbincangan beliau, hasil perjalanan panjang beliau dalam politik, yeah. dalam wacana-wacana intelektual dan sebagainya mm, mm, ya. Mm. Tetapi ia masih lagi terikat dengan uh, satu disiplin tersebut yeah. iaitu disiplin untuk just <coughs> ee uh, humble dan dan tawaduk yeah. dan dalam erti kata uh, sebagai satu kesimpulan, mm. Madadi ini sebenarnya bukanlah satu naskah okay. yang tidak boleh Okay. kita kritik mm. uh, bahaskan secara okay. positif. Yeah. Kerana pada saya saya sebutkan tadi mm. ianya merupakan satu uh, kerangka yang ingin kita bangunkan okay. satu order politik mm -mm. ekonomi yang mm -mm. yang stabil mm -mm. dan ia merupakan satu uh, satu gagasan okay. yang tentunya terbuka okay. kepada input ataupun pandangan-pandangan pandangan mm. dari pelbagai pihak terutamanya yeah. dalam usaha kita mm. eh, dalam mereka yang mempunyai cita-cita untuk menaikkan Malaysia itu... ke the next level. Ya. Yeah. Uh, dan uh, saya kira itu adalah elemen walaupun mungkin ada menganggap bahawa ganti nama ini benda kecil dan picisan tetapi sebenarnya dia punya daya bujuk tersendiri termasuk di dalam uh, gaya penulisan bahkan dalam penulisan kreatif pun hmm. memilih ganti nama itu akan memberi kesan subliminal kepada pembaca yang mana messaging hmm. itu akan reverberate hmm. kepada semangat kekitaan. Jadi itu antara elemen yang uh, kita bincangkan naskah ini uh, membangun negara madani uh, yang uh, baru saja kita lihat uh, perbincangan pelancaran peluncurannya semalam. Jadi kita akan mula merujuk kepada rukun-rukunnya, picunya, uh, drivers apa yang disebutkan dalam uh, naskah madani selepas kita berjedah seketika. Kita dapat perbaiki keadaan ini dan meninggalkan ini sebagai episod dan pengalaman lama untuk catatan sejarah dan kita mulakan sejarah baru Berbagai pelapangan pengalaman saya percaya dengan semangat melahirkan masyarakat dan negara madani ini yang berteraskan nilai kemanusiaan dan keyakinan serta membangkitkan membangunkan semula नगर मलेश मध्यका बंदाव Ya semalam di PICC yang makbuhuan Perdana Menteri uh, <coughs> memperkenalkan agenda ini membangun negara Madini. memperkenalkan mungkin tidak tepat istilahnya kerana ia sudah mula diperkenalkan uh, hampir 30 tahun dahulu uh, dan kini ia digagaskan semula dalam kerangka yang disebut oleh Datuk Seri seketika tadi uh, mungkin agenda yang uh, mengajak untuk kita mengambil tanggungjawab bersama untuk memajukan Malaysia selepas kemelut uh, PRU yang lalu dan juga berdepan dengan pasca normal yang disebut oleh oleh ya. Datuk Ismail Realiti baru, cabaran-cabaran baru. Saya bangkitkan tadi datuk Ismail ya. bahawa kita mula nak melihat kepada terasnya, okay. diistilahkan dalam buku ini sebagai rukun. Sebab Semalam ada yang bertanya bila sebut kata ini rukun madani, adakah ini nak menggantikan rukun negara? Ada juga semalam <laughs> yang bertanya begitu. <laughs> Tapi kita perkenalkan dulu <laughs> uh, enam ini dan kenapa enam ini ataukah sifat ke enam enam rukun ya. ini, datuk Ismail? Okey. satu yang saya nak sebut ialah madani ini adalah sebagai pemacu. Uh, berteraskan nilai dan moral hmm. dalam kerangka demokrasi dan kearifan lokal. Okay. Sebab uh, saya sekadar nak menyebut ketika di Jakarta ditanya di uh, di di COP pada waktu itu hmm. uh, oleh moderator ke mana Datuk Sri Anwar nak membawa Malaysia ini. Hmm. Dan uh, dalam kepimpinannya sebagai sebagai penganut yang ke-10 beliau menyebut dengan, dengan dalam satu saya fikir yang yang sangat uh, menyentuh dan padat hmm. uh, hati sesiapa juga yang mendengarnya okay. iaitu dia bagi beliau ialah uh, apa yang beliau impikan ialah Malaysia yang sejahtera, harmoni dan uh, memberikan keadilan untuk semua. Okey. Right. Kalau itulah yang nak dicapai ya yang yang terhukum sebenarnya dalam enam uh, rukun itu. Hmm. Sebenarnya dalam i-script saya rasa lebih lebih comfortable kerana dia tak disebut rukun, dia okay. sebut uh, drivers. Okay. <laughs> yang yang akan uh, menyantuni dan menggerak memacu okay. uh, perubahan yang akan berlaku. Okay. Uh, tapi rukun ini sebenarnya kepada saya ialah nilai-nilai yang hmm perlu di dibina dibentuk dan dihayati. Hmm. Secara umumnya apa yang dimaksudkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ialah keenam nilai ini sebagai suatu nilai yang uh, suatu rangkuman nilai hmm. iaitu kemampanan, uh, kesejahteraan, daya cipta, hormat, kepercayaan dan ihsan ini hmm. suatu yang ada uh, hubung kait dan Uh, kesalingan okay. dalam konteks untuk dijadikan sebagai sama ada dasar atau polisi okay. membentuk negara bangsa. Hmm. Dato Sri, kalau kita dengar uh, hujah itu tadi ya, uh, termasuklah uh, respon balas uh, Perdana Menteri bahawa kita ingin mewujudkan negara yang harmoni, bertamadun, yeah. saling hormat menghormati ini. Kalau kita letakkan at face value, kedengarannya semua Perdana Menteri bercakap tentang yang sama. Hmm. Bagi juga kita tengok kepada enam rukun ini ya, uh, soal kemapanan, kesejahteraan, daya cipta hormat, keyakinan dan juga ihsan ini, ini adalah nilai-nilai uh, tinggi yang memang diraihkan. Namun begitu bagaimana apabila ia diletak dalam kerangka madani ini, ia berbeza dari kacamata Datuk Sri? Ini soalan parlimen ni. Oh, ya ke? <laughs> uh, ya, yeah, uh, dari segi uh, itu, uh, ada sebagian yang menyatakan uh, perspektifnya begitu. Maksudnya, apa hmm. yang digagaskan oleh hmm. PMX itu, benda yang... Nothing new? Uh, nothing new. Semua okay. orang dah bercakap benda ni, hmm. kan? Hmm. Tetapi saya saya nak nak, nak repeat balik pasal hmm. apa yang disebut tadi pasal the collective responsibility Okey. Ya. Uh, <coughs> ada satu buku yang di ada seorang penulis ada seorang tokoh yang disebut oleh uh, Perdana Menteri dalam ucapan beliau okay. iaitu uh, seorang ah <coughs> uh, academician yang bernama Mansur Olson. Ya. Yeah. Ya. Hmm. Uh, beliau menulis tentang uh, the logic of uh, collective theory. Hmm. Yeah? collective action sorry. Hmm. Buku lama. Hmm. Ya? hmm. So uh, yang menarik dia ialah apabila kita ingin membuat satu perkara yang baik ya okay. kita mesti pastikan bahawa ianya mendapat dukungan daripada semua okay. kan hmm susah kalau benda yang baik itu tidak didukung oleh semua pihak okay. dari segi keberkesanan itu pada saya akan ada masalah hmm hmm sebab itulah apabila kita melihat pelancaran semalam okay. Ianya menyaksikan bagaimana jamaah menteri itu, hmm. pasukan menteri daripada Timbalan Menteri sampai ke yeah. Menteri Timbalan Menteri, mereka hadir. Hmm. Termasuk juga uh, penjawat awam, hmm. uh, termasuk juga polis, tentera dan sebagainya. Okey. Hmm. Uh, idea besar seperti ini, walaupun orang boleh remehkan ini hmm. benda biasa. Hmm. Tetapi mana mungkin idea yang besar seperti ini hmm. boleh menarik ke semua orang untuk hadir mendengar okay. dan kemudian menjadikannya satu wacana. Hmm. Kalau nak dikatakan benda yang biasa pada saya enam perkara ini, hmm. enam perkara yang dinyatakan oleh Perdana Menteri itu okay. nampak seperti telah uh, tidak lagi mendapat perhatian. Okey. Hmm. Kita bicara misalnya soal ihsan. Hmm. Yeah. Kan? Boleh sebut soal compassion dan sebagainya. Hmm. hmm. Uh, well betul. Hmm. Saya tidaklah bercadang untuk bawa wacana ini untuk uh, mengkritik ataupun menyerang hmm. perkara yang lepas ni yeah. isu legacy dan sebagainya hmm. tetapi kalau kita lihat secara lebih ke bawah hmm. hubungan antara kaum sekarang ni yeah. ya hmm. perbahasannya itu okay. di luar pemikiran kita yeah. kan saya misalnya saya dulu waktu kecil dibesarkan di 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 sekolah hmm. yang ada pelbagai kaum jadi kita tahu bagaimana nak berinteraksi ya yeah dengan kaum-kaum kita yang bukan orang Melayu mm -hmm. ya. Dan di mana ehsannya kita? Mm -hmm. Jadi pada saya perkara ini walaupun nampak biasa tetapi mm -hmm. nampak telah berkurangan, telah berlaku defisit yeah. dalam hubungan kita antara kaum. Jadi mm -hmm. enam perkara ini pada saya is a must. Okay. Kan sama ada kita bercakap tentang hormat, ya hormat, menghormati mm -hmm. kalau kita tengok dalam pilihan yang lepas mm -hmm. saya ingat langsunglah tak ada lagi rasa hormat mm -hmm. uh, kepada oponen kita dan sebagainya kan. Mm -hmm. uh, uh, dan ini perkara yang perlu okay. diletakkan semula hmm. disyarahkan semula hmm. di semula hmm. dan ditanamkan dalam uh, pemikiran seluruh rakyat okay. daripada atas sampailah kepada akar umbi okey negara kita ini berpaksikan ke atas hmm. satu cogan kata hmm. bersekutu bertambah mutu okay. Ini. Wah, dia berbalik kepada Itu lama dah tu ya. Tak rasa relevan. Saya suka tadi Datuk Seri sebut soal uh, common sense ya. Sebab <coughs> ada ungkapan mengatakan bahawa hari ini oleh kerana kekalutan kekacauan termasuk kerana post uh, pasca normal <coughs> itu yeah. common sense is not common anymore. <laughs> dan itu banyak kerana <laughs> itu banyak keputusan yang kita buat ni rasa eh apa pasal yeah. yeah. pelik sangat kan sebab yeah. common sense tu sudah tidak common hmm. uh, Datuk Ismail kalau kita melihat apa yang dihujahkan oleh Datuk uh, Datuk Seri seketika tadi yang melihat kepada pendekatan yang yeah. ini, semalam ada soalan yang saya bangkitkan saya rasa kepada penonton RTM hmm. malam ni lu saya bangkitkan juga okey ramai penjawab awam yang hadir semalam hmm. dan apa mereka melihat ini sebagai satu konsep untuk menterjemahnya kepada dasar dan tindakan ada sesuatu yang berbeza mm -hmm. jadi bagaimana sebaiknya kita boleh approach kita boleh mendekati agenda mm. supaya ia resonate terus di peringkat bawahan mm. local council dan segala macam kerana itu dia mesti bermula dengan diri setiap seorang daripada kita okay. tak kira di peringkat pimpinan di peringkat eksekutif pelaksana hmm. maupun juga rakyat okay. kerana kita semua tahu dalam situasi yang kata sekali lagi saya ulang pasca normal ini hmm. perubahan merupakan sesuatu yang Pasti berlaku. Okay. Cuma kalau kita mengambil sikap pasif, mm. maka akhirnya perubahan ini yang akan membentuk masa depan kita. Mm. Sebab itu kita uh, tidak seharusnya terlalu gairah untuk bertindak mm. mer nak merubah keadaan. Mm. Tapi macam mana kita menghadapi situasi ini? Mm. Now, saya nak ulang balik bila sebut pasca normal itu. Mm. Apa dia yang kita kata pasca normal ni? Mm. Kerana kalau kita lihat uh, minta maaf uh, dua tahun ataupun tiga tahun yang lepas, okay. kan? Uh, uh, Isu COVID. Hmm. Bila sebut pasca normal, tapi kalau kita lihat dari segi polisi, dasar, pelaksanaan, strategi hmm. untuk menanganinya, masih dilihat secara yang normal. Ta hmm. Tapi kita kata pasca normal. Hmm. Jadi, kerana itu, dalam pasca normal ini, perkara yang paling penting sekali ialah uh, memahami sinario analisis itu, hmm. apa dia yang sedang berlaku di hadapan kita sekarang. Hmm contohnya mm. kalau kita lihat sejak uh, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri mm. ada tiga perkara yang sentiasa diperingatkan ke di semua peringkat okay. ya termasuk saya uh, tidak akan lupa waktu beliau menyampaikan amanat tahun baru okay. uh, di Masjid Putra ya mm. itu pun sangat menarik tu apa yeah. uh, Datuk Seri Samsul mm. dan saya mm. uh, menyambut tahun baru Masihi hmm. tapi di masjid, masjid. Hmm. <laughs> di masjid hmm. kan? yang bagi saya suatu isyarat yang sangat jelas menunjukkan betapa diversiti hmm. ataupun kepelbagaian uh, Malaysia ini dari segi etnik, kaum, agama dan juga latar belakang termasuk wilayah hmm. bukanlah suatu alasan untuk ya. tidak membolehkan hmm. situasi seperti itu berlaku okay. dan Beliau di situ juga menyebutkan bahawa apa cabaran yang ada di hadapan hmm. kita. Nombor satu selepas uh, orang sebut post-covid lah ya hmm. ialah itu soal bread and butter soal uh, harga barang, hmm. soal kos sara hidup. Hmm. Yang sebenarnya adalah akibat daripada uh, kemelut ekonomi, krisis hmm. ekonomi yeah. setelah Pasca normal itu mm. dan dalam konteks Malaysia dibebani pula lagi dengan isu krisis politik. Okay. Jadi semua ini mm. memerlukan suatu bukan pendekatan baru, tapi saya melihat kita memerlukan mm. takrifan baru. Sebab itu kalau dalam buku ini uh, buku uh, skrip maupun juga Ahmadani yeah. untuk setiap rukun atau drivers yang dinyatakan mm. beliau memberikan apakah penarifan kami okay. terhadap isu-isu yeah. ini <laughs> jadi okay. jadi itu hmm. menunjukkan bahawa uh, kalau boleh saya ambil contoh uh, kemanpananlah ya hmm. sebagai yang yang pertama kan ya yeah. saya uh, dalam beberapa uh, siri temu bual dengan saya, saya kaitkan dengan tragedi yang berlaku di batang kali okey Ya. Kalau dilihat dari segi kemampanan dalam konteks SDG. Hmm. Ya, dia hanya melihat soal ada isu uh, pemuliharaan hmm. alam sekitar. Hmm. Ada isu yang berkait dengan soal uh, climate change, yeah. kan? Tetapi bila tragedi itu berlaku yang mengorbankan 20 nyawa. Hmm. Ya, 21 ke 20 nyawa. But, ada perkara-perkara lain yang terkait di sana. Ya. Yeah. Soal tata kelola. Mm -mm. Bagaimana satu pusat uh, untuk uh, kelayakan seperti itu beroperasi lebih 10 tahun. Ya. Yeah. Tak tanpa lesen. Mm -hmm. So apa sebenarnya yang berlaku? Mm -hmm. Itu dari peringkat uh, makna eksekutif, penguasaan. Okay. Okay. Di peringkat uh, pengusaha. Mm. Langsung tidak ada rasa Tanggungjawab. Minta maaf saya nak sebutkan ini. Hmm. Uh, menjalankan operasi tanpa memikirkan soal keselamatan yep. yang akhirnya bila tragedi itu berlaku hmm. membuka mata bahawa sebenarnya okay. isu ini bukan isu alam sekitar, bukan isu soal uh, tanah runtuh dan uh, pemeliharaan alam sekitar tapi dia ada banyak perkara-perkara lain lagi yang terkait dan terangkum dalam kejadian itu. Hmm. Ya. Yeah. Uh, itu baru satu kemapanan. Ya. Yeah. Belum kita lihat lagi dalam aspek kesalingan di antara ke enam enam rukun a yeah. uh, picu. Yeah. Um, kerana uh, rakyat kita sudah terbiasa dengan perkara-perkara setiap Perdana Menteri kita mula ada wasan 2020. Ya. Yeah. Bermula um, dari sudut apa? Uh, satu Malaysia. Mm -hmm. uh, Islam Hadari ya yeah, sebelum daripada <laughs> itu. Kemudian ada Keluarga Malaysia. Kem kini uh, tadi ada Salam Madani. Uh, sebab semalam juga ada sebutkan ah, dah mula dah ni Malaysia Madani kan. Adakah ini akan kata saya timbulkan semalam it, it, will be reduced as merely sloganeering apakah slogan-sloganan ini perlu kita tangani bila soalannya sifat politik kita bagi pada orang politik lah tapi kita rehat dulu Datuk Seri dan Datuk Seri akan tangani soalan itu Selepas kita berehat seketika Saya menaruh keyakinan yang sangat tinggi bahawa Malaysia berupaya diangkat semula di persada dunia sebagai negara kukuh dan kuat. Kita mahu Malaysia ini dikenali sebagai negara madani yang mampu diangkat martabat rakyat dan negaranya. Kita mahu negara ini dikenali dengan semangat baru, semangat rakyat yang faham erti kebebasan dan kemerdekaan. Saya percaya tema ini akan kekal relevan. Akan diwacanakan sebagai satu iltizam dan pendekatan untuk menyelamatkan negara. Ya, dalam bikisan tadi disebutkan oleh PMX bahawa uh, mengharapkan bahawa tema ini dan juga intipatinya kekal relevan. Kekat, hakikatnya sudah 30 tahun dan ia masih relevan. Dan itu sendiri adalah merupakan satu testimoni. Tetapi uh, biasalah pandangan awam ini pelbagai, uh, termasuklah semalam datuk Sri, ya, dia menganggapkan, oh kita dah ada macam-macam dah dulu daripada wawasan 2020 Islam Hadari, kemudian Makmur bersama satu Malaysia uh, apa keluarga Malaysia. Dan kini sudah Malaysia madani. Jadi ada rakyat yang membaca bahawa, oh ini sekadar slogan satu lagi, naik Perdana Menteri baru, slogan baru lah ni. Adakah ia semudah itu, seenteng itu pertama saya minta kawan-kawan rakyat Malaysia bacalah dulu Okey, tak ada lah komen tak baca buku ni pun tebat <laughs> okay. jadi harus ada Kefahaman. kesamaran <laughs> untuk menelaahnya <laughs> jadi saya ingin sarankan kepada tokoh-tokoh akademik, guru-guru dan sebagainya <laughs> yang um, uh, merupakan the frontliners lah, <laughs> barisan hadapan dari segi dunia akademik ni, harus kita telahah Uh, daripada uh, muka surat depan sampai ke belakang kerana ada bawang baca pengenalan hmm. dengan epilog tengok kandungan dia mana? buat kesimpulan <laughs> okay. jadi itu yang susah hmm pada saya dari saya lihat dari ucapan uh, dan apa yang dibangkitkan oleh Perdana Menteri ke-10 ini bukan sekadar slogan hmm. ini uh, merupakan satu idea yang akan menjadikan satu moral kompas hmm kepada rakyat Malaysia. Okey. Kenapa saya katakan moral kompas? kerana enam yang disebut tadi sebagai rukun ataupun uh, perkara ataupun uh, mautuk tajuk kan. Ya. Yeah. Itu syarat dengan nilai-nilai etika kita. Ya. Yeah. Saya susah tau nak buat satu nilai hmm. yang dalam keadaan negara kita beragam. Hmm. Betul? It's not easy. Hmm. Ada orang kata ini okey. Hmm ada kumpulan masyarakat lain kita eh tak yang okay. ini saya tak okey mm -hmm. kan mm. jadi buka satu benda yang mudah ya yeah. sebab itulah uh, kerangka uh, madani ini paling tidak pun mengemukakan apa dia nilai-nilai yang akan kita pertahankan iaitu nilai-nilai keadilan mm. Perdana Menteri sebut semalam tentang negara adil sebagai yeah. contoh mm. kan uh, untuk kita tidak ekstrem sebut di soal dalam kerangka hormat mm. ya kita tidak membazir mm. dalam perbelanjaan negara kita. Ya. Ini seimbas itu adalah merupakan boleh dianggap sebagai teguran-teguran biasa lah. Ya. Tetapi saya itu berlaku. Ya. Betul? Kan berlaku itu realitinya. Dalam, dalam realitinya. Hmm. Lihat seperti mana prihatin ataupun tegasnya Perdana Menteri dalam sidang media selepas mesyuarat kabinet berbor ini hmm. yang meminta semua menteri-menteri kabinet hmm. untuk melihat laporan Ketua Audit Negara dengan serius. Ya. Terutamanya tentang kebocoran yang terus berlaku. Jadi betul. Pada saya kan. <coughs> itu terpulanglah kepada rakyat Malaysia untuk menilai. Mm hmm. Uh, saya percaya majoriti melihat ini sebagai suatu uh, perkara yang uh, yang menyegarkan. Ya. Yeah. Kerana ianya bukan sekadar slogan. Mm hmm. Uh, saya bukan nak remehkan slogan-slogan sebelum ini kan. Yeah. Misalnya keluarga Malaysia, apa intinya? Mm. Yeah. Apa apa kupasannya, apa mm -hmm. apa bukunya, apa rojokannya kan. Ya. Yeah. Uh, kerana uh, pada pada hemat saya lah kan sebagai orang yang yang suka membaca, saya nak baca juga apa dia, hmm. apa rujukan dan sebagainya kan. Hmm. Tetapi itu yang lepas lah, kita, hmm. kalau nak cerita yang lepas ni saya ingat macam-macam lah kita boleh lagi satu jam. Hmm. Tetapi poin saya ialah ke depan ini, Ya. Yeah. Eh, uh, berpasak kepada satu uh, realiti politik hmm. yang mana tidak semua parti itu boleh mendabik dada menyatakan yeah. kami dipilih oleh rakyat hmm. kan. Uh, maka Datuk Suyano menggagaskan hmm. satu dokumen yang meletakkan nilai itu sebagai satu perkara yang penting okay. uh, dalam konteks ini beliau sering sebut kita mesti ada humility itu, uh, understand bahawa kita bukan uh, parti yang mendapat dukungan uh, majoriti daripada rakyat mm -hmm. kita harus bergabung yeah. menggembeling segala kekuatan yeah. uh, dan apa yang akan mengikat kita inilah dia mm -hmm. uh, inilah dia moral kompas kita untuk mengikat semua pimpinan bahawa ini agenda yang ingin kita perjuangkan paling tidak pun mm -hmm. untuk lima tahun ini mm -hmm. kita harap kena enam perkara ni yeah. dapat kita mulai yeah. di peringkat kementerian masing-masing yeah. dasar mm -hmm. dan kemudian uh, boleh sampai ke peringkat akar umbi. Aktivitinya hmm. apabila Datuk Seri menyebutkan ini Datuk uh, Seri saya ingat semalam ada yang bertanya soal oh ini nak menggantikan Islam hadari ke sebab ini ada bunyi Islam-islam di sini kan <laughs> tamadun al-Farabi, Miskaweh semua ni. <laughs> Cuma nya Datuk Seri sudah menyebutkan tadi secara berbanding kalau nak dijadikan rujukan mungkin sewaktu membicarakan tentang agenda yang sebelum ini ia disebutkan sebagai idea 1 2 3 bezanya ini satu pada hemat saya kerana usianya 30 tahun. Yeah. Ia bukannya benda yang baru semalam dua. Datuk Seri menyebutkan dalam tempoh sebulan dah boleh, dah boleh sebab benda ni dah usianya 50 tahun. Yeah. Sejak insiden demonstrasi Baling sebenarnya. Yeah. Dia sudah 50 tahun dan kemudian ia ada kerangka. Mm. Kalau kita lihat dalam kerangka di halaman 37 itu saya kira itu sangat membantu kefahaman. Yeah. Kerana itu semalam berkali-kali sewaktu memperdebatkan itu, saya kata tolong rujuk, tolong buka oh, halaman 37 mm. kerana ia membantu kita memahami 3 5 anak panah pasca normal itu. Yeah. Jadi Sebelum ini bercakap soal agenda dan idea saja tapi tidak ada kerangka kini ia dipandu dengan kerangka hmm. tetapi Datuk Ismail masih lagi ramai rakyat rasa oh beratnya kalau yeah. kerana suasana semalam pun kan yeah. dengan empat ilmuwan di pentas itu membicarakan tentang Madani yeah. Datuk Ismail juga tampil semalam di uh, yeah. platform lain jadi ada yang menganggap bahawa Madani agenda yang berat sukar untuk dicerna khususnya oleh marhain seperti kami bagaimana kita menjernihkan keresahan sebegitu, Datuk Ismail sebab itu kita bila melihat tema yang seperti ini diangkat, kita perlu ada sedikit keterbukaan okay. untuk memahami latarnya. Hmm. Sebagaimana yang saya sebut sebelum ini, bahawa apa yang uh, diutarakan oleh PMX uh, 10 bukanlah suatu yang baru nak bermula ia adalah suatu yang perjalanan yang panjang saya sebut tadi 65 tahun hmm. selepas bahkan sebenarnya pembinaan negara bangsa ini sebelum kita mencapai kemerdekaan sudah ada hmm. makna perjuangan orang-orang yang terdahulu yeah. dan yang panjang ini yang kita telah lalui pengalaman yang panjang perjuangan yang panjang yang kita lalui ini hmm. memberi sangat memberi banyak makna kepada kita sebab okay. itu saya mengambil uh, pendekatan bahawa kita tidak akan menafikan hmm. apa yang telah berlaku yang okay. selepas itu okay. sebab is a learning curve dalam situasi kita yeah. tapi apa pengajaran paling besar yang kita perlu lihat hmm. uh, dengan kerajaan perpaduan ini hmm. Pertamanya, satu ialah bila berlaku hang situation itu. Letak hmm. sendiri uh, Samsul sebut tadi uh, soal 19 haribulan hmm. uh, Januari itu. Tapi bagi saya itu ini adalah satu ujian kepada prinsip demokrasi berparlimen yeah. dan raja berperlembagaan yang saya percaya di mas sekarang dan untuk masa yang akan datang akan ada uh, mereka yang membuat kajian analisis khususnya ahli-ahli akademik dalam bidang sains politik sebab ini suatu eksperimen hmm. politik yang sangat mencabar dan sangat unik hmm. bayangkan betapa tajamnya waktu uh, kempen dalam pilihan raya sebab masing-masing mengangkat idealisme, ideologi dan manifesto hmm. yang nak dibawa. Tiba-tiba selepas pilihan raya, hmm. rakyat memaksa. Hmm. <laughs> ini soal partisipatif demokrasi ya. Yeah. Memaksa semua parti-parti yang bersaing ini tadi, nah, duduk bersama untuk membentuk kerajaan hmm. dengan apa nama kehadiran ataupun bagaimana konstitusional monarki itu. Reksia yeah. raja berperlembagaan mm -hmm. itu uh, memberi makna kepada konsep demokrasi kita. Mm -hmm. Now... bagi saya apa yang berlaku ini, bagi apa yang berlaku ini, dia merupakan satu model mm -hmm yang bukan versi Anwar Ibrahim. Okay. Saya nak betulkan itu sebab hari ini saya tengok ada media <laughs> menyebut ini Madani ini versi uh, Anwar. <laughs> saya fikir kena baca bagi habis. Saya setuju pandangan <laughs> Datuk Seri Samsul tadi. <laughs> kan? Sebab ini bukan soal versi Anwar. Ini adalah <laughs> apa yang Anwar Ibrahim sebut. Gabungan pengalaman dan perjalanan beliau yang juga selari dengan Pembinaan negara bangsa, proses yang kita lalui. Okay. Dan ini memerlukan wisdom, hmm. kebijaksanaan. Yep. Dan itu memerlukan keterbukaan semua pihak okay. untuk bukan saja menghadam, menghayati, mm -hmm. tetapi memberikan pandangan balik secara objektif. Okay memberikan pandangan balik secara objektif itu sebahagian daripada intipati teras di dalam kolektif uh, responsibility itu it's kerana it's rakyat it's juga it's ada tanggungjawabnya di dalam kalau kalau saya, saya, nak sambung sikit lagi kat yep. situ saya Okey, uh, Dato' Ismail kita akan sambung selepas kita berehat seketika oh. kita berikan laluan itu khusus terlebih dulu kepada Dato' Ismail selepas kita berehat okay, okay. kembali selepas ini. <laughs> Ya, membangun negara madani ini naskahnya dengan uh, tidak menafikan bahawa sifatnya tidaklah Komplit uh, atau sempurna. Kerana itu dalam kandungannya turut mengajak rakyat untuk sama-sama membina di atas kerangka yang ada. 6 yeah. rukun itu kerangkanya tetapi sama-sama memberikan input uh, saya sebangkitkan di awal pusingan tadi. Kerana itu juga uh, ganti namanya digunakan kami, digunakan kita itu janggal baca tu. Kami, kami kan. Kami bila pula kita bincang dengan PMX tentang ini tapi dia sebut kami. Uh, ya Datuk Ismail nak menambah tadi bila kita membicarakan tentang Um, Kesemua pelaksanaan dasar ini. Sebab uh, saya melihat bahawa bila kita sebut perubahan ya, mm. perubahan ini bukan suatu yang ia satu proses. Yeah. Dia akan mengambil masa. Mm. Dan uh, bagi saya sama ada berjaya atau tidaknya dia bukan bergantung kepada susu Anwar itu sendiri. Sebab uh, PMX 10 selaku orang nombor satu dalam negara sekarang. Mm -hmm. ...pemimpin besar ni dia bagi guiding ideas. Dia bagi guiding ideas. Dia Dengan helikopter view, eagle eye view-nya. Dia melihat bagaimana... Uh, ...negara bangsa yang kita nak bina. Hmm. Kerana itu bagi saya... ...rakyat kena sambut. Hmm. Yang saya cuba nak sampaikan tadi... Hmm. ...bila kita sebut demokrasi berparlimen itu... ...ia adalah konsep constitutional right hak okay. yang telah diperlebgangkan bagi setiap rakyat Malaysia hmm. untuk bukan hanya memberi undi memilih kerajaan tetapi juga untuk berpartisipasi hmm. ini bukan soal 5 tahun sekali kemudian lagi 5 tahun nak pangkah pula hmm. tapi setelah kita mengangkat kerajaan itu rakyat perlu di empower ya, Dia memberdayakan mereka untuk membolehkan mm. mereka juga turut terlibat dan merasakan, ha, itu bukan. yang paling penting, mm. merasakan bahawa mereka turut serta terlibat mm. dalam membina negara ini. Apatah lagi dalam konteks pasca normal ini mm. dalam keadaan kita semua tahu bahawa kita berada dalam pelbagai krisis mm. yang memerlukan kesatuan bukan sahaja dari segi tindakan tapi yang lebih penting awalnya ialah wahdatul Fiqh disebut Betul. itu kesatuan fikiran dan juga hak untuk merasakan bahawa kita sama-sama bertanggungjawab okay. dan ini sebenarnya terangkum dalam uh, disebut di sana trust itu kepercayaan itu ya yeah. ha, yeah. itu wahdatul fikr yang akan membawa kepada wahdatul amal kesatuan pemikiran yang membawa kepada kesatuan tindakan <laughs> tapi masih banyak lagi yang perlu kita polemikkan kerana saya bayangkan bagaimana datuk seri ya madani ini ingin dicerna oleh penjawat awam oleh galangan pedagang dan peniaga, oleh masyarakat umum, oleh marhain, oleh cikgu. Tapi kini naskahnya sudah ada, Datuk Seri. Ya. Jadi bagaimana kita perlu react kepada naskah ini? Ya, uh, soalan itu penting. Uh, kerana uh, yang perlu dilakukan selepas ini adalah menyusun program-program ke bawah ini. Okey. Bila rakyat bertanyakan kepada Perdana Menteri yang menggagaskan gerakan reformasi. Hmm. Jadi setelah reformasi berjaya, hmm. gerakan reformasi ini berjaya, okay. apa yang sebenarnya nak ya. Di, apa dia? Apa dia reformasi ha, ha, ini? Okay. Kan? Justru perlu ada jawapannya. Hmm. Kan? Okay. Dan jawapannya itu dirangkum dengan baik berdasarkan pengalaman panjang dalam naskah madani ini. Okay. Sebab itu saya harap uh, ianya tidak Uh, dibiarkan begitu saja. Mm -hmm. Dan saya percaya mm. uh, mewakili kami daripada Sekretariat Nadi Rakyat ini mm. mengharapkan agar ianya boleh uh, dijadikan uh, program yang bersifat uh, tersusun mm. daripada pimpinan yang paling atas okay. sehinggalah ke peringkat ketua kampung mm. uh, peringkat tuk sidang peringkat peringkat okay. PIBG dan sebagainya. Hmm. Kerana... Keenam-enam perkara yang dijadikan sebagai... Hmm. Rujukan utama ataupun pasak utama itu adalah okay. satu perkara yang... Uh, kekal relevan. Minjam yeah. kata-kata saya ini... Hmm. Pada past 30 ini telah... Hmm. di Melalui rencam yang pelbagai. Hmm. Uh, kerana... Uh, kalau itu berjaya... Ya. Yeah. Uh, kalau keenam-enam perkara ini berjaya... Paling tidak pun... Ya. Uh, Pasca Anwar Ibrahim... Okay. Ya. Maka kita sudah ada... Satu landasan okay. yang kukuh hmm. untuk Malaysia ini. Heem. Kerana kita tahu bahawa pemimpin itu datang dan pergi. Hmm. Ya. Ya. Yeah. Insya-Allah kita doakan uh, Perdana Menteri sehat dan panjang umur dan boleh itu berkhidmat. Yeah. Kerana naskah ini ianya uh, tidak boleh hmm. uh, dipandang enteng gitu hmm. saja kerana ianya merupakan satu cerminan hmm. daripada perkara yang ingin kita lakukan di masa akan datang. Hmm. Sopan dan santun pekerti mulia. Hmm. sombong dan takbur jangan diamal masyarakat madani penuh ceria okay. negara harmoni terus terkenal wow Uh, bila dia berjual tak saya tak pasti tu apa tu saya nak membeli ke atau bagaimana ya yeah. ada penonton kita ni memberikan barangan Izam Ibrahim dia kata assalamualaikum uh, kepada panelis dan juga penonton pembangunan Malaysia Madani kita juga tidak harus lupa bagaimana ia bermula pembentukan Malaysia pada 16 September 63 menyaksikan wujudnya pelbagai kaum dan agama yang saling hidup harmoni soalan saya adakah nasihat dan seruan ahli panel kepada individu dan golongan tertentu yang cuba menangguk di air kruh, mengeksploitasi isu sensitif oh ni soalan politik perlu satu jam lagi yeah. tu ya yeah. <laughs> ni dia ada Datal tangan je ada Soalan politik <laughs> Cuma uh, Dato' Ismail uh, Dalam kesempatan masa Yang ada ni Untuk kita mengen Mengenali sosok hmm. Anwar Ibrahim Kita bangkitkan tadi Bahawa kesemua intipati Madani ni Sebenarnya Sudah pun awal dinukilkan 30 tahun dahulu Dan hmm. kini Ia cuba dizahirkan Sebagai seorang Perdana Menteri Dahulu Dia bergulat <coughs> Dengan reformasi Dato' Sui sebut Okey Reformasi dah berjaya Jadi apa <laughs> Jadi ini yang perlu diisi Tetapi kita juga Mengenali Dato' Sri Anwar ni Mengartikulasikan idea ini hmm. uh, melintas naskah-naskah uh, lain Asian Renaissance menangani hmm. perubahan banyak yeah. ini sudah pun ditangani um, dan skrip serta madani ini ditangani oleh ide hmm. jadi gagasan-gagasan ini bila mendekati sosok hmm. sebegitu Perdana Menteri yang hmm. saya sebutkan sebagai Al-Qaid Al-Mufakir pemimpin yang juga pemikir ha, itu orang fikir ni eh, belum tentu boleh buat kerja hmm. tapi ini tak banyak video Datuk Seri Jalan Laju hmm. ha, ada tu <laughs> itu semua sudah jadi viral bagaimana pengalaman ide menyusun idea-idea -ide pemimpin negara ni. Saya datang malam ni sebab okay. kebetulan hmm. saya baru dapat naskah ini. Okey. Naskah ini ialah pada tahun 1960 uh, 1960 3. Uh, kan? ya. 1989. Kita oh, baca ni. masa UAE tu. 1989 ya, yeah. Okey. Okay. <laughs> so, sebab itu bagi saya ialah uh, ini kadang-kadang bukan tu emosi hmm. tapi bagi orang yang a uh, uh, bukan orang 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 lama lah eh. Ya. Hmm. <laughs> saya dah 65 tahun saya okay. mengikuti perjalanan Datuk Seri Anwar ni 40 tahun daripada okay. zaman remaja saya okay. sampailah zaman sekarang sekarang ni hmm. sebagai cucu. orang pagi tu abah lah ada cucu okay. 9 orang okay. <laughs> nak masuk 9 saya melihat bahawa apa yang dibawa oleh Datuk Seri Anwar ini adalah satu yang didedikasikan untuk seluruh rakyat Malaysia. Okay. Apa yang cuba ini, saya nak boleh uh, saya petik saja sedikit di, okay. di penghujung hmm. uh, buku ini yang hmm. bagi saya sangat menyentuh hati bila beliau mengutip hmm. pesanan kata-kata tokoh agung Melayu, Jose Rizal. Hmm. Sebagai penutup bicara buku okay. ini, kalau i, boleh saya bacakan. Aku tidak menulis untuk generasi ini. Hmm. Aku menulis untuk zaman yang lain. Hmm. Jika generasi ini membacaku, tentunya mereka akan membakar sekalian bukuku dan segala tulisanku. Yeah. Sebaliknya generasi yang mampu menafsirkan tulisan ini, hmm. itu ya, generasi yang mampu menafsirkan tulisan ini, yep. mereka akan jadi generasi yang terpelajar. Mereka akan memahami, memahami aku dan berkata. Tidak semuanya nyenyak tidur di, pekat, yeah. di kepekatan malam pada zaman moyang kita. Ya. Yeah. Kita nak jadi generasi oh, yang jadi, sekarang. Lah. Yeah. Yang memikirkan dan melaksanakan. Melaksanakan. Yeah. Yeah. Jadi bagi orang yang seperti saya mm -hmm. kan, bila sampai ke tahap ini kan. right. Dan yang sezaman dengan saya yeah. kan, kita dah tunggu... Lama. 40 tahun lama Aik. kan. Dan ini sampai masa nak melaksanakan. Betul. Dan time kalau bagi Dato' Slyanua mm. yang wakas lebih umurnya, lebih... Lebih tua daripada saya kan? Yeah. Sudah tentu, time is not with him. Betul. Dia 5 tahun ini hmm. perlu dimanfaatkan Baik. sebaik mungkin bagi memastikan hmm. apa yeah. yang diimpikan selama ini menjadi kenyataan. Yeah.